Oh, tuh. Masuk, masuk. Freddy! Freddy! Is Raze the Antonio, my friend. We gonna continue the gameplay called Five Nights at Freddy's Security Breach. Ya, kembali lagi dengan YouTube channel aku. So ya, macam biasa, sebelum video ni bermula, jangan lupa tekan benda-benda free, iaitu subscribe, komen apa pendapat tentang video ni. 3,000 like untuk part yang seterusnya, iaitu part 5. Sekarang ni video 4,4. Okay, part 4 dah, guys. So sekarang ni aku teruja untuk tahu apa yang akan jadi selepas ini. Sebab apa, aku legit tak tahu apa akan berlaku. Sebab Freddy tengah terbaring sakit kat situ. Aku tak tahu macam mana nak settlekan dia punya, oh, apa, dia punya masalah tu. So ya, yeah, kita part 4 ni kita nak tahu macam mana kita nak settle. So ya, yeah, guys, terima kasih kepada siapa yang masih follow aku punya series ini. So aku harap hampa teruskan bersama aku sampai ke video akhir. Aku tak tahu sampai berapa part lagi. So ya, yeah, tambah sama kita teruskan gameplay kita pada hari ini. Okay, let's go, guys. Mari kita continue the game, you know what I'm saying? Okay, yes, kid. So, yeah. If an area is too difficult, check your security cameras. Alright? Oh, okay. Alright. So, sekarang ni Freddy dekat kat belakang. Okay, Freddy. Ha, relax, eh. Bagi aku settle benda-benda yang patut ni. Sekejap. Oh, okay. Okay. Sekarang ni biar gelap tak apa. Sebab okay, apa, belum boleh guna lagi. Bukan boleh guna, maksud aku tak perlu lagi pakai sebab tempat masih cerah. Suara Roxy belum. Oh, man. Alamak, aku dengar kat dalam kotak ni, gila. Roxy cakap tu, eh, Roxy. Tu mata ke? Tu Roxy. I bet I'm your favorite. Ya Allah. Matilah aku, ya Allah. Bapak, ya Allah, Tuhanku. I say, man, security guard tu kacau, boroh lah. Aku nak pergi belah mana ni? Sorry, doh. Tepilah, bodoh hari betul. Matilah aku. Mampui pergi kat hampa lah, bro. Kucau lu. Mampui kat aku lari macam peresik lah. Oh, okey. Roxy ni macam bagi Chan pula tu. Sat. Oi, dia check lu aku, masalahnya tengah isi kot. Oh. Bodoh dia lari main kat aku, bodoh dia. Dia main lari kat aku. Weh, ya Allah. Buka. Oh, ya, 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 ya. Tak, tak, tak. Ui. Alamak, apa benda ni? Mainan bodoh apa ni? Okay. Apa?
You will find him first. Alamak. Now what, man? Now what? Now what? Huh? Dia tengah bau ke? Dia tengah bau gila hari ni. Okey, kat belakang. Aku kat sini. Okey, ciao. Mamp. Hey, come on out. He said I can find a backstage pass around here somewhere. Cepatlah, safe. Kemut bodoh. Saya aku nak cek bilik ni sekejap. Bilik ni ada apa? Tak ada apa. Tak apa, kita cek dulu. Oh, ni ada. Tadi tu banyak barang kita terlepas, guys. Flash vibe upgrade. Let's go, man. Okey, berbalik. Berbalik aku cek, berbalik. Apa ni? Benda ni nyala tapi tak function eh, alright. Okey, beg apa ni? Beg siapa je tinggal, guys. Jangan tinggal beg merata, okey, guys. Unsturdy. Okey, collect dulu. Tolonglah barang baik. Got it. Now I should be able to find the lift controls. Macam zaman sekarang ni, kalau nak charge mesti kena tunggu lama. Kalau ada kabel type C pun, guna kabel type C pun lambat juga. Ni macam, oh cantik bilik ni. Okay, alright. Depa ni kan, nampak dekat chat nampak friendly tau, tapi depa dapat. Aku kan, bagi aku Chica, Roxy dengan Crocodile ni kan, depa in real life depan mata garang gila nampak. Seram gila. Tapi kalau Freddy kan nampak kalau gambar pun nampak comel. Depan pun comel. Yang tu Freddy. Ni apa tu? Hah? Oh, dekat sini. Kita tembus dekat sini eh. Oh, aku dengar ni ke bilik ni ke? Hello, assalamualaikum. Kau salam. Biar kita jawab. Depa robot, depa tak reti apa. Depa akidah pun tak ada. Agama pun tak ada. Hai, takkan kita nak masuk bilik dia apa kan? Ni logo Roxy, apa Roxanne. Ni yang Crocodile. Oh, okay. Oh, ni bukan bilik dia, okay. Ni bilik apa ni? Oh, ni tempat office dia, guys. Alright. Kemah. Oh, caru. Caru. Walaupun baru hilang seketik je, tak apa. Ni apa ni? Nak buat apa ni? Oh. Ni apa ni? Tak ada apa. Ada something kah? Aku takut aku tertinggal something. Oh, ni apa ni? Okay. Hah? Oh, I'm dead. Wait. Ah, sudah. Security badge, okay. Alright. Hey, Freddy. What did you do? Freddy, ini. Something happened. Security badge. Security badge allow access to number security door. The player security level is tracked on phase watch. Okay. So, aku nak buat apa? Communicate again. I think you fixed my signal. Oh, Freddy. I can see you on the monitor. I didn't think you could stand up. I don't want to talk signal ni. Second wind. Second. I see Roxy and Monty on the cameras. We come into the office. Do not let them in. Security doors are equipped with electrical deterrents. Okay. If you see them banging on the doors, okay, hit the appropriate button. Okay. Tekan button apa? Button apa? Button apa, Freddy? How do I get out of here? Do you see the large vent in the floor?
Huh? You're probably standing right on okay. top of it. Macam mana nak buat? If I can reach the room under you, I should be able to force you. Dia mai Allah. Aku guna defend ni. Look for me on the monitors. If you see me waving, push the button in front of the corresponding monitor to open the door. Okay. Nak buat apa? Hurry, Gregory. I cannot stop her. Apa dia? Apa dia? Aku nak apa? Oh, ini. Okey, kena. Kena. Okey, dia kena shot. Dia kena shot. Okey, kena buat macam ni. Okey. Alright. Aku nak kena buat apa? Aku nak kena buat apa? Oh, sini. Okey, Freddy. Oh, Freddy on the way. Freddy on the way. Oh, kita kena tengok game. Okey, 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 okey. Sekarang ni dia tengah bisang. Dia tengah bisang. Okey, yang ni tengah dah start gerak. Okey, tekan balik. Oh, sini. Okey, buka untuk Freddy. Ni, okey, buka. Betul. Alright, tekan. Okey, dia pun kena shot. Mana Freddy? Mana Freddy? Oh, sini. Buka, buka, buka. Okey. Yang belah sana. Belah mana? Belah mana? Oh. Okey. Okey. Okey, kena shot, kena shot. Okey, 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 guys. Boleh, boleh, boleh. Mana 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 Freddy Freddy? Mana Freddy? Oh sini. Okay. Mission update. Okay, okay, kita lepas. Escape through the vent. Cepat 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 nak buat. Oh my god. Macam mana nak bawa? Aku nak bawa. Aku nak bawa. Aku nak bawa. Jaja saya. Aku nak bawa. Cepat aku. Guys. Guys. Bodoh. Kenapa bodoh nak buka tekan ni ke? Freddy! Cepat gila! Oh, maaf. Oh, gila dia. That is a program disc for the stage show. Use it in the sound booth. You should be able to run a showtime program, which will activate the lift. Ui, intense bongok. Nak buat apa ni? Okay, mate. False alarm. Tak ada apa. Mission apa? Kan ni mission kita apa? Follow Freddy to the main store. Oh, okay. Follow? Ai. Dia follow aku ke? Aku follow dia? Tak buah. Say hello, Freddy. Leh. Leh, Freddy. Ui, leh. Freddy, ha, okey lah. Ui, hang, jalan bunyi gedak. Tapi aku rasa selamat lah bila Freddy ada dengan aku. Rasa macam safe gila. Dia ni macam rasa macam vibe-vibe bapak-bapak orang lah tak. Okey, kita follow dia, Freddy. Aduh, pening kepala Freddy, hang, jalan. Ya Allah, bergegak screen, hantar dah. Aku sikit kepala, ui. Oh, cantik. Tapi still, kepala aku bergegak really, Freddy. My systems are failing. Go to the sound booth on the third floor balcony. Run the performance program on that disc. Then meet me back on the stage. Please hurry. You do not have much time. It is almost the end of the hour. I will wait here. Okay, okay, aku save ni dulu eh. Aku save ni dulu. Third floor eh. Mission. Use the disc on the sound to activate the main stage. Use this on the sound booth. Kat atas tu, okay. Tak puak tak boleh tu. Sat kat mana? Nak jalan macam ni, you know? Okay, kita naik lift kat sana, okay? Okay, dia ni dia pusing apa? Let's rock!
Wih, lajulah security ni. Semakin laju lah. Wih. Okey, lari guys, lari, lari. Ini boleh macam boleh pijuh ni. Freddy said the booth is on the third floor. I heard that. Ah, Roxanne dekat sini, bodoh. Mampilah aku. Keep searching. He can't hide forever. Oh my god. Jap. Oh my god. Sat Roxanne eh. Aku... Sekejap eh. Aku dekat area sekejap. Aku tengok kamera area aku. Sneak away, little coward. Roxanne depan aku. Aku tak tahu nak pergi mana. Sekejap dia dekat dengan aku ni. Aku nak tengok kamera. Atas tu. Weh, atas tu gila. Dia atas tu mengkak. Areh betul, aku tak nampak. Alamak, macam mana nak naik atas tingkat atas tu eh. Pagak cucuk mo. Pagak cucuk lah, pagak-pagak tu itu. Okey, tepilah jap. Alamak, aku keluar. Cika dekat sini. Cika dekat sini. Kepala otak dia Cika dekat sini. Alamak. Cepat! That should do it. I hope Freddy's okay. I should get back to the stage right now. Oh mampuilah, aku nak pergi mana? Freddy? Oi, gempak. Nak tengok tapi seram. Okey. Oi, gempak lagu dia. Dua orang ligan aku. Ya astagfirullahaladzim. Kalah lagi guys, kalah. Kalah bro, kalah. Tipulah bodoh, are betul lah. Tipu mang, gila bodoh weh. Dia takkan pandang aku. Dia takkan pandang aku guys. Dia takkan pandang aku. Kamera ni kat mana pula? Aku tak nampak. Okay, kat sini. Tak, still tak nampak. Nope. Oh, level tu. Nampak tu. Level yang ada Cika tu. Tu level tu tu. Dia cari mai aku. Guys, nampak rabbit tu? Depan mata aku tau guys. Depan mata aku guys. Memang aku tak boleh kelok ni mat. Dia macam dapat aura yang boleh tahu kentut aku kat mana guys. Dia boleh bau kentut aku. Oh my god. Aku patut belah ya doh. Kena ni. Kena. Aku save dulu. Mampui kat ambah. Mampui apa nak jadi. Jadi aku save dulu. Mampui.
Pedih bodoh kalau ulang balik. Why are there so many security barriers now? Belah siap. Oh my god, Roxanne kat situ pula. Okay, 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 okay. Lady, tolong aku. Bapa. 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 Great job, superstar. Thank just you, dude. Push that button. The lift will take us to add parts and service. Let's go. Eh, turun bawah. Ingat naik atas, tak buang. Tapi empat aduh hologram ni. Gila, kita hidup tahun bila ni? 3000 ke? What time is it? That moon thing's gonna get me. There, on the wall. Quickly. Get to the recharge station. Follow me. Allahu Akbar. Masuk dalam ke? It's past your bedside. Oh my god. Bad children. Ha tu. Masuk, masuk. Freddy! Freddy! Fred! Oh! Freddy! Can you hear me? Freddy's in there! I have to get him out! What the heck is that? Ada lalu. Okay, cermin, cermin, cermin guys. Cermin lah guys, cermin. Oh, yang ni. Oh, tak boleh. Ha? Weh, the moon night, night moon. Freddy dah rosak, weh. Hi, please take this map. Take a map. Waduh lah dia ni. Nak ambil map ni, haram betul lah. Thank you. Belum, ha? I hate that thing. Hey. You and me both lah. Save dulu, mang. Alamak, nak kena fight dengan mangkak tu ke? Aku cah dulu. Apa-apa pun cah dulu ni guys. Cah dulu. Okay. Alright, clear. Clear, clear. Aku tak boleh lah menatang ni. Macam mana ni nak? Okay. Okay. Yang penting suluh kat dia. Oyo. Wei. Oh. Oh my god. Apa? Ah, bodohnya dia ni. Bungkuk ayam bodoh. Wei, siaplah dia tu hitam. Ah, dia tu hitam gelap tak nampak. Wei, bodoh. Alamak. Wei, save dulu, save dulu, save dulu. Aku kemut. Aku kemut dah, aku kemut, aku kemut, aku kemut. Aku kemut. Recharge dulu apa-apa pun. Walaupun tak gerak pun tadi kan. Tapi tak buang. Dah pasal apa benda tu? Buka dulu siapa tinggal. Ada spotlight lah. Tak ada. Tak apa kita buka. Aku dengar something lah. Bunyi tikus ke atau menatang tu. Stolen property.
Stolen property? It's a map of the utility tunnels. It looks like there's a security office nearby. Well, where someone... If I can find another security badge, I can get into parts and service. Well, somehow someone broke into a Rockstar Road display case and stole the Wind Up Toys Music Man prototype. The case was smashed and there were glass on the floor, but no sign of break-in. Nothing else seemed to be missing. I have absolutely no idea how they got into the building and there's nothing on the security footage. Now what should I do? Should I call the police and report a break-in? Vanessa? Ada orang pecah masuk ke? Tak apa, yang penting yang galak, yang kacau aku dah. Oh my god, this. Oh benda ni, oh robot ni dia akan mai dekat budak-budak yang sakit macam aku. Patut dia mai kat aku. Aku sakit ke? Weh, macam how the heck benda ni boleh jual dekat budak-budak weh? Ha? Dan dah tu minus satu lah, tapi robot tu pun dah seram. Apalah hotak dah. Okay. Okay. Lihat ke? Tangan. Bilik ni penuh dengan part-part tangan ni guys. Walaupun kita penuh lagi bateri, kita cah lu. Mampus. Jenis jenis main Valorant atau game tembak-tembak, peluru baru tembak 3 kali pun reload juga. Aku tu. What you look like inside? Creepy. Okay. I like you better with your shell on. Seram siap. Dia gerak bodoh. Aku nak pandang belakang, aku nak pandang depan. Confirm dia main kat aku tu. Okay, okay, okay. Aku paranoid. Aku... Belah, bapak. Ni apa ni? Nightmare Flash pala hot. Oh! Oh my god, how do... Macam mana do? Ui! Aku tak tahu nak buat apa! Aku tak tahu nak buat apa! Dia main kat aku ke? Tak kot. Nah. Nah bro, you're not gonna check that. You're not gonna check that. So kat sini macam ramai tau.
Weh, ramai pula ronda kat area dia. Aku macam mana nak lepas ni? Kan tempat buka puasa je lah. Boleh ke? Okey, boleh, Mat. It's the security office. Should be one of those badge head. Alhamdulillah, guys. Aku lepas. Oh, kat situ banyak. Okey. Depa kat sini ke? Got it. I can open parts and service now. Okay. Itu memang buat aku bara. Ha, itu memang buat aku bara. Ah, penat guys, ulang lagi. Dah tak ada save, bodoh bagilah save gila. Third the charm, guys. Third the charm. You know what I'm saying? Got it. I can open parts and service now. Oh, come on. Hey, macam ribut dah. Dia pun keluar. Arif betul. Relax je. Aku betul lah. Penat ni. Aku kat dalam tu nampak dah. Dia usah, dia usah dalam kotak tu. Dia usah. Tak sekarang ni, dia pun nampak ke tak? Dia pun nampak. Oh my god. Okay, bagi dua ni lalu dulu. Okay. Ah, aku ciao. Cepat. Oh, lega bodoh. Okay, jom kita patah balik. Sebab kita dah dapat kad tu. Okay. Dia lari bodoh. Lari weh. Lari bodoh. Sumpah lari tu. Jangan berhenti bodoh mamat. Oh my god.
Alamak, menatang ni ada lagi. Pusing, tak ada. Alright, clear. Oh, kita lupa dah kita nak kena fight apa Moon Knight tu kan. Apa Night Terror tu kan. Kita save dulu apa. Tak buah lah. Alhamdulillah, lepas guys, lepas. Itu yang kita mau. Berarti kita ada lagi ya. Nak cek dulu. Cek dulu apa-apa. Apa-apa cek dulu kan. Let's go. Lepas tu save balik. Save kali kedua ya guys. Lain macam gameplay kali ni guys. Lain macam. Ini terkemut bin ajaib. Puh. Let's go guys. Mantap kali.